Mudah sangat kan? Start. Now, I nak tunjuk pula cara basic dia without the accessory. Cara basic yang paling mudah sangat. Yang lagi satu ni, kita bawa je dia naik ke atas. Then, ambil jarum. Kepin je macam biasa. Kemas-kemaskan sikit, kiri kanan. And dah siap. Mudah sangat kan? Jangan lupa dapatkan di jenis kau.